bertemu kita sekali lagi dalam podcast hashtag Notapis bersama saya Natasha Mustafa. Ah uh, hari ini dalam podcast hari ini uh, kita akan bincangkan tentang pembangunan kanak-kanak eh. Jadi ketika mereka membesar, uh, ramai yang selalu mengatakan bahawa uh, guru pertama mereka adalah ibu bapa. Betul? Uh, tetapi guru kedua Pula adalah guru-guru di prasekolah ataupun pendidik awal kanak-kanak. Uh, selain ibu bapa kanak-kanak ini uh, me mereka memainkan uh, peranan yang penting eh, dalam menyediakan asas uh, yang baik bagi setiap kanak-kanak di uh, sekolah lah. Jadi siapakah mereka yang mendidik generasi akan datang ini ya? Bersama kami di studio hari ini adalah uh, Cik Sri Rahayu Arif, Pengurus Sokongan Pembangunan dan Pembelajaran di Ebrick. Uh, Abka toh bhai. Ha, okey, kita juga ada Encik Kamal Haris Osman yang merupakan guru bahasa Melayu di Pusat Pembangunan Iyad Perdaos. Apa khabar? Kita orang. Ha, okey. Dan kita juga ada tetamu istimewa, ada orang kata dia selebriti. Kita ada Afiza Nizam seorang penerbit dan juga ibu kepada tiga orang anak. Apa khabar Afiza? Khabar baik, alhamdulillah. Ha, okey. So hari ini topik kita adalah apa Pembangunan kanak-kanak eh. -kanak, ya. Jadi uh, bila kita dengarkan tentang guru-guru di sekolah. Kadang-kadang uh, ada uh, dari pengalaman saya lah. Bila saya tulis uh, artikel ataupun uh, tuliskan laporan lah. Uh, ada yang katakan dia orang macam saikang warrior. Huh. Ada tak? Uh, mungkin Encik Kamal lah boleh kongsi sedikit. Uh, tentang pengalaman anda sebagai seorang guru di prasekolah. Ada tak pernah dengar... Uh, Orang cakap oh guru prasekolah ni selalu macam mm, jaga anak-anak, uh, buat benda-benda macam oh bawa dia orang pergi toilet lah, ajar dia orang makan. Nah, ada tak? Pernah ada tak dengar-dengar kata-kata ni? Pernah, pernah. Okay, sejujurnya saya pun sebelum masuk industri ni saya um, persepsi saya tentang sektor ini adalah hanya untuk tukar lampin kan anak lah ya. Ha, nah, Tapi dia adalah seorang yang kontribusi tahu kendala. Okey, tukar diaper lah boleh lah. lah. Okay. Jadi uh, selepas saya masuk industri ini, saya um, sedar bahawa itu jauh daripada kebenaran dan apa yang jauh daripada apa yang kita buat dalam pekerjaan seharian kita bukan sahaja saja bukan saya bawa budak-budak uh, ke tandas ke apa kita juga jaga uh, menganjal mendidik mereka um, dan bermain sama mereka berinteraksi kami juga merancang pelajaran mereka kami merancang apa-apa um, event yang kita akan adakan di di sekolah dan juga kita um, berinteraksi dengan para ibu bapa dan juga para orang-orang uh, para, para masyarakat di sekeliling kita Dan saya rasa itu jauh daripada apa yang saya sangkakan dahulu lah hmm, Jadi Encik uh, Ahmad ni dah berapa lama dah uh, bekerjalah sebagai seorang uh, pendidik di prasekolah? Uh, saya rasa dah masuk tahun keempat Oh lama uh, Okey lah tapi Dibandingkan dengan Cik Seri dah Saya barulah, baru lah baru macam baru masuk jugalah Kerana um, tahun pertama saya hanya guru separuh masa uh -huh. Dan uh, saya mula sebagai guru sepenuh masa pada tahun 2021 ah. uh, Jadi saya macam kira baru masuk jugalah ah, okay, uh, Tapi okay. Alhamdulillah dah settle down sikit Masa Cik Kamar dah, dah expose <laughs> sikit lah, Cik Seri mm. uh, Dah lama dah berkecimpung <laughs> dalam bidang ni Mungkin anda boleh kongsilah pengalaman anda Ah, uh, saya berada di dalam bidang ni selama nak masuk 30 tahun. Tengok. Wow. Tu. wow. Tengok tu 3 tahun, 30 Teng tahun. Teng tahun. <laughs> oh, saya je. Eh. <laughs> <laughs> oh, dah 30 tahun lebih. Okey, so mungkin dalam pengalaman anda sebagai uh, dalam industri ni kan, mungkin boleh kongsilah. Ada tak pernah dengar mungkin stereotype atau mitos-mitos lah yang orang katakan tentang mereka yang berkecimpung dalam bidang ini? Um, saya rasa sekarang guru-guru prasekolah ni eh, mereka mempunyai uh, uh, apa uh, qualification dan juga berpengalaman ya. Dan uh, bagi mereka uh, kita uh, we are as like professionals hmm. eh. Uh, jadi bila um, We are as professionals yang uh, memainkan peranan penting eh di dalam uh, perkembangan murid-murid. Uh, uh, jadi um, kita adalah sebagai uh, train professionals eh mm, yeah. uh, untuk to uh, memainkan peranan yang penting eh di dalam uh, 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 pembangunan ataupun uh, development of the children. Uh, jadi kita uh, apart from daripada apa um, mengendalikan rutin-rutin uh, seharian eh kita juga mem, uh, mengendalikan emosi budak-budak uh, eh bila uh, mereka boleh jadi uh, in terms of dia orang punya emotional punya regulation ataupun in terms of separation anxiety mm. ataupun mm. Uh, conflicts eh with the uh, dengan kawan-kawan uh, mereka jadi selain daripada um, uh, rutin seharian kita juga meng, um, mengendalikan emosi mereka kita juga uh, um, uh, harus mempunyai pengalaman yang mendalam eh. Uh, untuk uh, perkembangan murid-murid uh, kita supaya kita boleh uh, plan untuk aktiviti-aktiviti ataupun kegiatan-kegiatan yang bersesuaian atau uh, what it is commonly term known as the developmentally appropriate hmm. uh, activities eh, yang sesuai untuk kanak-kanak uh, dan juga bermanfaatkan untuk mereka. Uh, selain daripada itu kita juga um, um, mesti melihat uh, per. Um, to look at the environment to ensure eh mm. uh, persekitaran uh, mereka semuanya adalah safe and uh, uh, well being and in uh, pada murid-murid eh so that they are in a conducive environment lah uh, then on top of that lagi ah um, sebahagian daripada apa um, uh, the job of the kindergarten teacher ni eh uh, they are also um, harus uh, mempunyai hubungan yang erat eh bersama hmm. ibu bapa ibu bapa uh, kerana dengan ini kita boleh berbincang ataupun kita boleh uh, update mereka dengan progress ataupun uh, ya, progress yang uh, anak anak mereka uh, the progress that they have made lah hmm. uh, ya, jadi uh, guru guru prasekolah ni sekarang um berlainan daripada dulu mm. uh, pada zaman dulu eh pasal sekarang kita uh, mesti ada qualified we must be qualified mm. and we must be able to have a deep understanding mm. of the teaching practices and all these things mm. lah. jadi sebenarnya peranan dia uh, agak besar eh dan mm. uh, bukan hanya untuk tukar lampin anak-anak and ah then ni ah uh, ha. bukan mungkin there is se ada sebahagian daripada mungkin yang muda-muda sikit lah yang muda-muda kan, ya? ha. tapi guru-guru ataupun didik uh, kanak-kanak awal ni ada peranan yang lebih besar yang mungkin hmm. kita tak nampak ha. sangat lah hmm, eh hmm, bila kita hantar lepas tu okay bukan kita hantarlah saya tak ada anak lagi yeah. tapi, <laughs> uh, ibu bapa yang hantar anak-anak uh, mereka mungkin uh, diorang faham tapi mungkin yang mereka yang tak ada anak-anak kurang-kurang pastilah apa uh, peranan seorang uh, pendidik kanak-kanak uh, awal ni lah jadi untuk uh, Fiza hmm. ada tiga orang anak kan yes Fiza ada tiga orang cahaya mata ah. satu uh, tujuh tahun enam tahun dan juga empat tahun Ah ok yes. so yang dalam prasekolah sekarang yang Shibley uh, dia enam tahun dan uh, Syabib four years old yeah. oh, eh cutenya nama dia Shib <coughs> Shibli dan Syabib dia wow. macam Sahara Shibli dan Syabib yeah. <coughs> so trendy nama <coughs> oh. Trendy <laughs> Okay so, so Mereka sekarang dalam uh, Prasekolah lah Betul. Mungkin anda sebagai Seorang ibu lah Mengapa anda rasa uh, Ia penting uh, Bagi anda untuk Menghantar mereka Ke prasekolah I think uh, Kepada Fiza <coughs> Kenapa ia penting Sebab kita nak kena kerja That is like the number one reason So I you think, work full time lah uh, Actually Saya dan suami saya Kita ada Sebuah uh, Syarikat Apa Penebitan uh, hmm. Yang kita run together Uh, dan dulu Fiza pernah kerja dari rumah tau Jadi Fiza ingat kan hmm. Fiza boleh jaga I can just uh, take care of my kids Tak payah nak hantar pergi sekolah uh, Boleh buat kerja dari rumah Tapi as they grow up Makin besar Makin susah hmm. <laughs> Makin nak pingsan hari-hari Jadi I decided lah Mungkin masanya untuk hantar mereka ke childcare lah So Fiza boleh kerja oh. dengan Everything in lah Kalau tak ada nanti Setengah otak Anak Setengah otak um, Kerja kan So susah sikit nak hmm. concentrate Jadi hmm. sebelum ni uh, Fiza ada Jaga anaknya kat rumah lah Yes full time Ah oh, Jadi uh, okay. so, so so macam tadi You all cakap pasal um, Peranan Seorang pendidik You know Kanak-kanak um, ni kan um, I think Especially pada Ibu-ibu yang Full time uh, Full time moms eh uh, Yang kat rumah especially They would understand um, Apa Yang Perhatikan uh, what goes into caring for children eh um, at that age um, and and kadang-kadang tu even until now tu Fiza bila hantar anak-anak Fiza pergi child care Fiza pelik tau uh, because Fiza tengok macam mana kurang handle ni hmm. sebab Fiza ada tiga je kadang-kadang uh, penat <laughs> sangat kan and you all boleh macam handle 20 30 and It's amazing, pada Fiza kadang like wow, how do you do it? You know, hmm. but it's true. Macam there's a lot of it. Um, ada dari segi apa uh, experience, dari segi um, training dan banyak banyak lagi ah, ya. Yeah. Hmm. Jadi dulu Fiza ada tak macam dia stereotypes lah, tukar lampin semua <laughs> ada tak? Kita <laughs> sendiri. <laughs> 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 tukar <laughs> tukar lampin tu. <laughs> truth, it, it has B-8 kan yeah. anak Fiza masa Fiza hantar Syabib, Syabib my youngest yeah. one. Uh, dia he was uh, N1 masa okay. Zanta dia pergi childcare kan. And yeah, dia masih tengah pakai lampin. Jadi that is definite. Itu so, role <laughs> tu tak boleh <laughs> lari. Tapi bisa pun baru-baru dapat tahu uh, bukan cikgu sahaja yang I, I, think ada ada seorang caretaker. I don't know for my school, for the school that uh, macam my, my kids pergi tu, ada seseorang yang jaga tu sahaja. So dia akan cakap macam um okay, uh, tukar lampin. Ah, uh, akan cakap oh go to miss ah uh, so okay, and so. Ah, so. uh, I don't know lah whether it's something yang sekolah-sekolah mm -hmm. lain. Tapi I realize sekolah my sekolah ni um, ada pula that's that lah so uh, but but i also do know that ah uh, cikgu-cikgu lain uh, apa in apa the ada cikgu Dorang ada lah experience tu pengalaman mm. juga mm. tapi um most importantly more towards the educational part lah. mm yeah jadi bila Fiza hantar anak-anak pergi uh, prasekolah mm. ni ada tak macam Uh, fikiran lah ataupun idea tentang apa yang mereka mungkin akan dapat capai bila dia dah masuk sekolah ni. Okay, so um, Fiza, okay, the truth is Fiza rasa anak Fiza ketiga-tiga anak Fiza semua ada cara-cara uh, apa apa ada panggil learning learning journey macam learning styles hmm. tersendiri tau. Um Fiza tengok my daughter dengan my son semuanya beza-beza. So when I When I... Uh, see my daughter... Because... Um, I think... Fiza jaga dia... All the way sampai dia... Kindergarten... Baru hantar pergi... Pergi childcare tu... Um, Fiza dah nampak... Oh okay... Dia ni cepat... Dia ni ta dapat tangkap ni cepat... Gini-gini-gini... Tapi with my second and third... Lain... Then I realize... Eh ni nak kena ada... Lebih usaha... Nak kena lebih... Uh, na I need more help... In mm. this department tau... And... One of the fundamentals is... Pada Fiza bila visa hantar orang pergi sekolah pergi cari pergi pergi um, you know um, apa ni uh, apa ni preschool mm. That would be one of the things that will be instilled to them. So, kiranya macam it will be a structured system yang di mana anak-anak Fiza akan belajar macam mana nak baca, macam mana nak identify letters, macam mana nak identify numbers. Um, Selain daripada tu, um, other things, music, art and all those things. Things that Fiza tahu kat rumah Fiza tak boleh buat <laughs> sebab busy sangat atau mm. macam tak boleh berikan 100% tumpuan kepada activity tu untuk anak-anak Fiza -anak kan. So Fiza tahu kalau Fiza hantar orang pergi sekolah ni they will benefit from there. Ah uh, those are the things. And and I I was assured. Fiza rasa I I was pretty sure that bila Fiza hantar anak, -anak Fiza ni ah uh, orang akan berkembang lagi. Like you know, uh, dari segi language, dari segi way of thinking, social social abilities, you know. Mm -hmm. Yeah, so that was that itu daripada pandangan visa lah bila visa hantar anak-anak pergi -anak sekolah ya yeah. Hmm. so jadi uh, dari uh, pandangan cik Sri lah uh, contohnya visa kata anak-anak dia ada tiga tapi semua ada mungkin cara yang berlainan learning style yang berlainan kan jadi bagaimana uh, guru-guru ataupun didik uh, pendidik lah di prasekolah ni dapat uh, mungkin macam menyesuaikan uh, these different styles for for these kids hmm. Uh, pertama, uh, guru-guru prasekolah ni selalu um, akan membuat um, akan um, <laughs> mengalirkan mengalihkan apa komunikasi dengan oh, um, parents, parents yeah. uh, dengan ibu bapa uh, untuk menanyakan uh, bagaimana uh, apa Uh, to, to gather some information nah, lah from the parents and all. Jadi uh, with the good relationship, eh? uh, kita boleh berkongsi informasi hmm. tentang uh, perkembangan anak-anak uh, mereka. Dan uh, kerana pasal guru uh, guru prasekolah ni kita mempunyai pengalaman yang mendalam. Untuk um, uh, to identify eh, uh, the starting point of the child. Hmm. Pasal, you know, uh, bukan semua everybody starts at the same point. Hmm. Jadi, that it is the part whereby like, dengan um, mendapat informasi daripada ibu bapa dan juga uh, pengalaman kita ataupun um, kita punya knowledge. Jadi, kita boleh plan untuk aktiviti-aktiviti yang boleh uh, uh, bermafa, bermafa, bermanfaatkan kan? uh, hmm. kepada budak-budak itu. Okey Untuk uh, Cik Kamal pula uh, Mungkin boleh kongsilah pengalaman anda lah Mungkin uh, dari dalam kelas tu Berapa ramai selalunya uh, anda handle? Saya ada dalam Sebab saya ada dua kelas Ada 16 dan juga 18 lah oh, Jadi memang benar um, Kebolehan-kebolehan mereka semua sangat berlainan Jadi apa yang saya digalakkan Ataupun saya diajar Saya rasa semua pendidik diajar Untuk lakukan um, Adalah untuk menyimak dahulu rancangan pelajaran yang kami diberi dan lihat aspek-aspek um, mana yang mungkin boleh dipermudahkan atau mungkin boleh um, maybe make a bit more challenging for mm. those yang higher ability mm. ataupun mudah, dipermudahkan untuk mereka yang maybe the lower ability jadi saya rasa kita dah dilatih untuk buat sedemikian dan uh, <laughs> Dan lepas itu pula uh, Lepas pengajar ataupun kelas kita Kita juga digalakkan untuk uh, Berrefleksi ataupun Memikir tentang Adakah adaptasi itu berkesan Ataupun tidak Dan saya rasa itu Membantu kita uh, Kenal ataupun uh, Mengenal dengan lebih lanjut Tentang kanak-kanak itu Ataupun kanak-kanak yang berlainan kebolehan Dan uh, juga untuk Memikir tentang apakah yang boleh saya lakukan Untuk uh, memperbaiki Cara mengajar saya Cara Pengajaran saya lah. Hmm. Uh, jadi kita memang um, saya rasa kalau dah um, untuk guru-guru yang dah menjalani latihan um, dan me telah mendapatkan kualifikasi itu, mereka telah pun diajar dan telah pun dilatih untuk membuat adaptasi semikian. Hmm. Hmm. Jadi uh, Anda uh, jaga kelas 18 ataupun 16 kanak-kanak tu bersorang kan? ataupun dengan uh, selalunya ada guru yang lain ta, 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 tapi selalunya um form teacher lah. Ya, form teacher. Sebab saya guru-guru bahasa. bahasa. Jadi saya tak ada kelas tak ada form kelas sendiri. Ah. Uh, jadi saya akan pergi ke kelas untuk adakan kelas bahasa Melayu dan pergi ke kelas yang seterusnya untuk hmm. adakan kelas lagilah. Oh, uh. okey menarik menarik. So sebenarnya kan saya saya belum pernah jumpa uh, guru lelaki dalam uh, yang mengajar yeah. di di prasekolah kan. Yes. Selalunya uh, orang uh, ah Selalunya wanita betul. Karat, selalunya uh, golongan wanita yang lebih uh, biasalah dalam gender. dalam industri ni. Mm. Tapi ini pertama kali uh, <laughs> saya jumpa. Uh. Mungkin pernah interview over the phone lah. Tapi sebab pertama kali saya jumpa uh, seorang pendidik kanak-kanak uh, awal yang lelaki lah. Mungkin anda boleh kongsi lah uh, dari segi itu kan. Pastinya semua orang ada cabaran tersendiri lah. Bagi anda, ada tak uh, cabaran lah sebagai seorang uh, pendidik kanak-kanak awal yang uh, seorang lelaki tu? Okay. Saya rasa dalam um, cara saya mendidik kanak-kanak ataupun uh, berinteraksi dengan kanak-kanak, tak ada cabaran sebab saya memang selesa dengan kanak-kanak. Tapi hmm. saya rasa bekerja dalam, uh, dalam maybe an environment yang ramai wanita dan um mungkin um saya harus menghadapi persepsi ibu bapa yang berlainan mm. uh, saya saya rasa saya harus lebih peka tentang kelakuan dan juga mm. um ya kelakuan saya lah tapi apabila saya masuk dalam industri ini ataupun saya diambil kerja saya memang diberi beberapa arahan ataupun mungkin Things that I can and cannot do Macam guidelines sah, Guidelines, guidelines. Uh, hmm. Saya rasa ini Memang untuk Semua pendidik-pendidik lelaki lah hmm. uh, Sebagai contoh saya, saya tak boleh tukar lampin ah. <laughs> yes, <sir>. <laughs> <laughs> Dan <Okay>. saya <laughs> Tak boleh uh, Ikut Kanak-kanak um, masuk ke tandas Saya hanya boleh tunggu di luar hmm. Dan uh, apabila uh, Saya rasa ini yang Mungkin susah Untuk saya terima Macam saya tak boleh Peluk kanak-kanak oh. uh, Sebab kadang-kadang okay. Mungkin kanak-kanak Mereka Uh, sedih ataupun mungkin mereka gembira hmm. nak pergi ke sekolah. Jadi mereka akan um, ngampiri saya mereka minta peluk ataupun mungkin if they are sad they just want to hug. Tapi kalau macam tu macam mana? One tak meter distance macam tu. No. Saya boleh kira macam <laughs> peluk dari tepi lah. lah. Oh. Uh, tak boleh full frontal hug oh. gitu. Uh, jadi saya, oh. saya uh, juga beri macam alternative, alternatives. Mereka nak high five ke, nak fist bump ke, nak yeah. nyanyi, nak joget bersama ke apa ke. Oh, ada juga. Boleh lah juga oh, juga gitu macam je. Tak Ya <laughs> <laughs> gitu Ataupun nak Macam maybe they want to be Macam lifted up ke apa ke Itu boleh lah hmm. Tapi kalau full frontal hug Saya harus jaga batasan lah hmm. Uh, kerana Ada juga ibu bapa yang Apabila saya baru masuk lah Mereka Agak sukar untuk menerima saya Tapi Alhamdulillah sekarang Kami dah bekerja rapat Dalam pembangunan anaknya Oh, ada saya saya baru tahu eh ada garis panduan yang khusus yes. bagi Ina. pendidik kanak-kanak. untuk lindungi kanak-kanak dan juga untuk lindungi saya lah. Yes. Ah, okey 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 okey. Tapi so far okay lah okey lah dengan dengan garis panduan ni. Okey. Ada untuk Cik Sri pula macam mana? Ada tak uh, mungkin cabaran yang anda pernah mengalami sepanjang 30 tahun? Kecipun <cuk tuk> dalam bidang ini. <tuk> um, adalah pasal um, bagi sebagai guru eh uh, ataupun uh, sekarang uh, sebagai manager and all um, peng, um, uh, cabaran yang kita lakukan kerana kita selalu um, memainkan peranan yang uh, berbagai. Hmm. Uh, jadi uh, ini adalah satu se se seperti macam apa kita kena pandai um, uh, plan for aktiviti-aktiviti individualised uh, learning dan juga um, untuk mengasasi um, children's punya progress that is one uh, on top of that uh, kita harus melakukan apa ya ialah kita harus uh, memainkan peranan yang uh, yang lebihlah uh, daripada uh, To carry out our role as a, a teacher, eh. hmm. jadi kirakan ini adalah satu uh, walaupun macam apa kita membuat uh, kerja kerja ni dengan uh, uh, we love the job that hmm. we that we do eh, uh, tapi ini kirakan akan uh, memberi um, challenges lah. Uh, kerana ah uh, uh, to it is the kita punya routine eh it is very rigorous mm. eh and also uh, multifaceted. Ah mm. uh, jadi kita kan uh, kita harus pandai ah uh, memainkan um we, we have to juggle lah uh, in terms tapi bagi saya um kerana sokongan yang uh, kita boleh dapat daripada uh, our colleagues in our working place eh uh, Sokongan daripada uh, management ataupun from the organisation dan juga sokongan uh, pada uh, dari keluarga eh, uh, di rumah. Jadi ini adalah faktor-faktor uh, yang boleh um, Uh, help me uh, untuk overcome these challenges lah. Mm -hmm. Ada tak perbezaan? Uh, pasal sekarang uh, uh, Cik Sri merupakan seorang pengurus kan? Uh, kirakan mm -hmm. macam management level lah berbanding mm -hmm. kepada dulu uh, ada mengajar. Betul? Mm -hmm. uh, so ada tak macam perbezaan cabarannya? You seeing it from a management point of level mm -hmm. kan? Ada tak perbezaan uh, daripada dulu lah sebagai mm -hmm. anda uh, sebagai seorang guru tu? Uh, challenges it is different lah pasal at every stage eh Pasal bila saya menjadi guru, uh, saya punya fokus ataupun saya punya cabaran adalah untuk bagaimana kita nak um, m, apa mengadakan aktiviti-aktiviti yang uh, boleh menarik perhatian kanak-kanak. Um, hmm. Jadi bila saya menjadi principal, uh, bagaimana saya boleh mendorong uh, atau memberi sokongan pada guru-guru saya uh, untuk uh, apa uh, to ensure uh, quality program, uh, you know yang yang boleh uh, kita boleh menawarkanlah kepada murid-murid um, uh, dan uh, bila saya menjadi uh, Executive Principal, right, uh, bagaimana kita harus baga bagaimana kita boleh uh, uh, meningkatkan lagi kualiti program dan juga bagaimana kita boleh uh, mengiratkan lagi uh, kolaborasi uh, collaboration kita eh dengan uh, stakeholders. Jadi kira kan uh, setiap tahap eh uh, ada the challenges lah yang kita yang saya yang uh, yang saya lalui yeah. so Cik Kamal boleh hmm. tak relate to some of the cabaran yang Cik Sri kongsi. Hmm saya boleh lah relate tapi tak tahap managers <laughs> sebab saya masih di bawah. <laughs> tapi yelah nak macam cabaran-cabaran dalam uh, merancang pelajaran ataupun merancang kegiatan-kegiatan yang sesuai kena seperti yang saya katakan tadi kita harus sentiasa adaptasikan mm. uh, mengikut kebolehan kanak-kanak. Jadi kadang-kadang ialah memang senang untuk kita just ikut the lesson plan. Mm -mm. Tapi kita harus buat demi kebaikan kanak-kanaklah. Jadi mm. itu cabarannya kalau sentiasa nak kena buat um, adaptasi itu it's we have to keep being on our toes and yeah the one is ada contoh hmm. tak? Mungkin macam sesuatu yang sebelum ni pernah dilakukan, lepas tu harus uh, adaptasikan lah, adapt to tu sesuaikan lah. Hmm. Macam, uh, particular lesson activity ke? Okay, mungkin kita ambil uh, latihan penulisan lah. Hmm. Okay, so, kalau uh, untuk yang lebih mahir, uh, lebih kebolehan tinggi, yang berkebolehan tinggi, mereka boleh um, tulis ataupun mereka hanya saya hanya beri panduan sebagai contoh. Uh, saya ingin pergi ke dan perkataan yang terakhir tu mereka boleh isi dengan um, isi mengikut kemahuan mereka lah. Mm. Jadi itu yang uh, lebih tinggi. Kalau yang mungkin yang average mungkin uh, mereka boleh uh, saya akan beri beberapa perkataan Jadi mereka boleh pilih. Mm. Uh, jadi mungkin yang uh, the lower ability kita uh, harus Tanya dahulu mereka apa yang mereka nak tulis Atau what do you want to say hmm. in Malay Dan Dengan itu kami akan tuliskan di buku mereka sendiri Then they just have to copyright uh, Jadi Aha. kalau macam uh, Itu untuk satu budak Kalau bayangkan untuk macam 18 budak Ataupun 16 budak Ataupun hmm. kelas kan Kadang-kadang ada yang 25 budak uh, 25 murid Itu agak uh, susahlah hmm, uh. Jadi berlainan nak, eh, Fizan, oh, lah Fiza Gila-gila <laughs> eh. Gila-gila <laughs> korang Ha, Ada enggak, tak enggak. macam uh, untuk anak you lah, mm. uh, mungkin mereka pergi ke sekolah, uh, orang belajar sesuatu yang you mungkin tak pernah ajar mm. dan bila orang kembali <laughs> uh, bal balik rumah macam, what, what did they call you ibu, mama, oh, mama, mama. Uh, mm. mama, I know how to do this yeah. already. <laughs> uh, actually some, uh, uh, you know, uh, interesting question because. Um, Pernah sekali tu Fiza cakap tadi um, uh, Anak-anak the, center Anak-anak Fiza pergi Anak-anak Fiza pergi kan Diorang tak ajar Melayu Tapi hmm. diorang ajar uh, Mandarin mm. Tapi anak Fiza semua tak tahu Berbual Mandarin apa Tak ada tak ada orang kat rumah tu Yang boleh berbual dengan diorang <laughs> Dengan bahasa Mandarin tau Tapi satu hari tu Tiba-tiba Sahara time tiba -tiba K2 lah mm. uh, Masa Ya masa dia K2 Dia balik rumah dia tulis tau Tiba-tiba Out of the blue Dia tulis bahas, uh, Dia tulis macam Chinese characters yeah, So I ingat kan dia sembarang lah Apa yang dia tulis Terus <laughs> dia tulis properly Dia do it And apparently dia tulis The date wow. In Mandarin Saya macam Eh you anyhow lah kakak I cakap kita <laughs> <gitu> kan You <laughs> jangan sembarang tau Characters ni semua ada meaning I cakap dia kita Habis dia kata No This one is The date lah So Afizah ambil gambar Because I, I tak percaya Saya so, Alah ni ni merepek Afizah post Dekat social media And then I get a lot of comments kata, eh correct lah, <laughs> <laughs> she betul, she tulis betul. Saya so, cakap Sarah, you tahu tulis, banyak kata dia tak faham. Tapi cuma in her head tu, dia, dia macam I dia, afraid. dia memorize eh. Uh. Tapi dia tak faham apa yang dia tulis tu sebenarnya. Hmm. So I found that sebenarnya, uh, of of course lah, like I know that dia dia uh, agak dia, dia apa dia, dia tiru je, dia, dia you know. Uh, It's not something yang dia tak faham. Tapi to me is a level up. Like kau mm. boleh tulis. Like you know, that's more than anything any of us can do. Uh, yeah? any of us. Any of us. Yeah. <laughs> us any of us. <laughs> can. So I I found it very interesting. Another thing is my second my second born, uh, Shibli. Dia tak suka makan roti okay. Dia pangkah roti Weird eh Sebab budak-budak Kepada saya Semua suka roti, roti. <laughs> Yang si Denny Tak nak kalau boleh Roti prata dia makan Roti dia oh. tak makan Okay hmm. uh, So one day tu uh, Bawa ke sekolah Apparently uh, during snack time Cikgu pernah cakap uh, Anak awak tak nak makan roti hmm. Saya cakap uh, Alah Denny susah sikit Nak makan roti uh, Dia tak suka Bau dia ke apa Ke apa And then dia kata tak apa Demi cikgu Tak apa uh, I will I will one day I will ini. Uh, fast forward lah berminggu-minggu eh, minggu-minggu. Sehari -minggu. so, ni really, nanti kakak ada, nanti dia cakap hari ni I kasih dia sikit je roti. Okay, second day, uh, a second time, oh ada setengah, setengah je roti dia. And then uh, fast forward two months from then. Oh, he ate one whole slice. Hmm. For yo. I was shocked. Cause I'm like Shibli. Cause Shibli ni, dia kalau tak nak, dia tak nak tau. So, I cakap, Oh teacher you really dapat Kasih dia makan ah dia, dia makan dia satu slice ni ah tapi kat rumah tak nak makan juga <laughs> tu yang pelik kan <laughs> tapi dekat sekolah dia macam boleh macam mana boleh <laughs> dekat sekolah jadi dekat sekolah dia makan roti. roti tu macam mana kan tapi dia i think sebabkan dia ada specific lah roti yang putih yang tak ada you know yang roti putih old school tu yang panjang uh -huh. rectangle i think tu yang dia suka sebab yang roti-roti kita beli uh -huh. kan the square, square Habis uh -huh. ada brown kan uh -huh. mungkin tu pasal dia tak suka so tak tahulah kenapa but that's another thing that i found very interesting juga like uh -huh. eh ni boleh aku macam nak pingsan nak kasi makan ni roti tak dia tak nak makan juga uh -huh. so does that to me they are small but they are to me very relevant uh -huh. Hmm. Jadi banyak tak kes uh, Mungkin Encik Sri Ataupun Encik uh, Kamu pernah nampak lah Dalam uh, Kanak-kanak Yang ada pernah belajar ah, hmm. a a Mengajar ni Adalah Yang ada kadang-kadang Ibu bapa ya Cakap oh, Dia tak nak makan nasi Dia tak nak makan sayur hmm. Dia tak nak makan Sayur Sayur sayur. Tapi bila uh, Di dalam kelas eh uh, Mereka Mereka boleh hmm. kerana pasal influensi kawan-kawan hmm. uh, hmm. eh. jadi nampak tengok kawan makan hmm. ha. jadi mereka boleh mencuba hmm. Uh. jadi kira kan environment jugalah hmm. part juga yes. oh. So, Encik Kawan ada pernah, pernah jugalah. juga lah saya ya. macam uh, saya dengar feedback daripada ibu bapa uh, yang mungkin sebab saya sebagai seorang guru Melayu saya sangat-sangat gembira kalau saya dengar mereka berbahasa Melayu. Ha. Ah. Kadang-kadang di sekolah ni susah sangat. Betul. Tapi kalau ibu bapa datang dan menghampiri saya, mereka katakan, "Oh, anak saya sekarang dia betul-betul cuba untuk berbahasa Melayu" ataupun mereka kongsikan perkataan-perkataan baru yang telah saya ajar. Saya rasa hmm. itu sangat memang membuat saya saya sangat gembiralah. Hmm. Jadi itu dari situ saya nampak um, perkembangan mereka. Mungkin dahulu betul-betul tak faham saya berbual dengan mereka Muka mereka blur habis Tapi Alhamdulillah Kalau mereka dah Dah boleh sampaikan Apa yang mereka Belajar Kepada ibu bapa mereka Itu maksudnya Oh mereka dah minat sikit Jadi minat tu Saya rasa sangat penting jadi hmm. balik rumah tulis dekat whiteboard lah juga. tak ada, tak ada. Dia kalau whiteboard ok kalau dekat dinding. Dinding Dia tu dia cari cikgu ke? Cikgu. Cikgu ajar apa ni? Tu juga eh. <laughs> okay So sebenarnya uh, Ini adalah Antara cabaran lah Yang uh, Mungkin guru-guru Yang mengalami lah, eh, di, di Mengajar Anak-anak yang kecil Yang mungkin uh, Belum faham sangat uh, Banyak perkara Di dalam dunia ini. Jadi anda Memainkan peranan lah, uh, Besar untuk Mungkin kongsi Dengan mereka Sedikit demi sedikit Dengan cara yang berlainan lah. Contohnya mm. Tulisan Nothing kind of mm. kan Jadi anak, uh, eh, Sebenarnya nak tanyalah uh, Fiza So jadi ada tak macam mungkin uh, perubahan uh, macam, macam negatif lah bila kan bila kita hantar anak-anak pergi sekolah ni you don't know what they learning in school kan mm -hmm. orang expose lah orang diterdedahkan kepada ramai anak-anak yang lain yang mungkin mm -hmm. uh, berpengalaman yang berlainan eh jadi uh, ada tak anak-anak mungkin terkesan lah dengan kawan-kawan di sekolah yang mungkin kasar uh, mm. dan uh, bagaimana visa macam menangani nya okay <coughs> personally um, I always believe macam asas tu uh, dia, dia bermula dari rumah kan. So um so, so sebelum orang pergi sekolah pun nanti kita akan kita sendiri akan ceritakan pasal the fear is bukan for me memang uh, external influence tu kita tak boleh jaga. <laughs> kita kita boleh only oh, build on their foundation and insyaallah bila dia orang keluar tu foundation tu kuat jadi orang tak tak ter ter, ter apa ter, dipengaruhi lah kan tak, tak ter, tak terpengaruh okay so that's one the second thing yang kita worry is orang yang pengaruh budak-budak hmm. lain <laughs> hmm. tu <Tuhar lain, laughs> that's my biggest worry sometimes I fikir macam anak-anak I ni ya Allah kurang janganlah yang benda-benda eh merepek so um, for me bila orang keluar When they go to school... Kita akan cakap, cakap dengan orang... Benda gini tak boleh... Benda gitu tak boleh... Especially macam my youngest one... One of the main traits dia... Dia a little rough... Dia mm. tak suka sebab... Daripada, duku, daripada baby... Tak tahu kenapa... Dia macam rough sangat... Mm. Suka, peg, suka tangan dia... Suka tak tak... Macam tak suka je... Pak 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 tau... So my worry nanti kalau pergi sekolah... Nanti dia akan buat gitu ke budak-budak lain kan... Mm. Which surprisingly... Bila dia pergi sekolah pula... Nanti saya tanya cikgu... Cikgu macam... Dia ni okay tak? Dia ni tangan dia ada sikit... Cikgu cakap tak ada pula Aku cakap tak faham pula Idea budak ni kenapa Okay hmm. <laughs> So that aside But most importantly Because Fiza rasa Asas tu Bermula dari rumah Macam what I observe is Bila Anak Fiza Especially Sahar dengan Shibli, Kalau dorang pergi sekolah And dorang sendiri nampak Ciri-ciri uh, ni Atau dorang ternampak Oh budak lain buat the, Alhamdulillah The good thing is Dorang akan datang balik kat Fiza And dorang hmm. cakap I saw this person Buat macam gini I saw Denny Cakap macam gini And bila diorang report lah eh, report strength eh, report kat Fiza gini-gini, Fiza akan tanya diorang dulu, why do you think it's wrong? Kenapa you rasa benda ni salah? Kenapa you rasa benda ni buat you rasa macam tak sedap? Kenapa? And then diorang akan cakap, because bukan ke perkataan tu salah? Atau bukan ke cara ni salah? And from there, I feel like, okay bagus, you tahu the... You tahu... Ba baik buruknya. Mm. You know the right from wrong. So I'm... I settle. Saya so cakap kalau macam gitu... Next time you dengar... Mungkin you akan boleh cakap dengan kawan... You jangan cakap macam gitu. Tak bagus ke apa. But sometimes kita tak boleh buat apa-apa. Budak-budak kan, kan, kan. Hmm. Ha. So I say you do the best you can. Kalau tak boleh you ignore. You ignore. You jangan... Jangan participate lah. Ha, Kiranya macam gitu. Hmm. So far... Uh, in the school... Saya rasa cikgu-cikgu yang kat center kita ni... Sangat peka pada benda-benda macam gini tau. Jadi because of that... So saya rasa kurang lah kurang hmm. yang Dora suka is usually macam for example Godzilla Godzilla ni fu Uh, orang punya suka sangat Dengan This This particular creature mm -mm. Diorang draw Nanti semua draw Nanti daripada start I ingatkan my son Yang bawa benda ni Pergi sekolah tau Apparently memang semua Dah suka Godzilla So nanti dia draw Dia ni draw Habis diorang exchange Wow I draw, I draw for you You draw for me You draw for cute. me I draw for you Macam gitu tau It's very cute To me it's That, that is healthy To me it's nice lah like, You know when uh. they share Certain passion gitu And then they share Within each other Tapi kalau I think Kalau mungkin Sekiranya dia balik Dia ada drawing-drawing Yang kurang memuaskan lah hati Macam eh kenapa drawing apa ni You That's draw snow. Kenapa tak senonoh hmm. Uh, I, most likely First what I would do is I would ask him Or her Whoever um, Him lah Now dua-dua tu kat, uh, Yang boys kan I will ask my son I, I, akan tanya Anak I kenapa, kenapa you draw macam gini Siapa yang you dengar Siapa yang you copy Atau whatever whatever. I dengar dari orang dulu Kalau uh, And most of the time Dorang Diorang will be Truthful Diorang akan cakap Oh ni daripada sini Ini I nampak dia ni buat Ni I nampak kat TV For example uh. Because I tak boleh immediately go Eh sekolah ni gini gini hmm. Apa yang dia ajar No For me is like Okay kita tanya Dia ni dari mana dulu hmm. So nanti dari sana I will talk to my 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 teacher The teachers also At hand Nanti dia cakap Teacher Teacher I tanya you Do you see this thing happening in school Sebab anak I buat macam gini Nanti dia kata Oh I did notice ah, uh, ke something something something. So I think memang betul yang you katakan kolaborasi between parents dengan teachers tu sangat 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 important sebab sangat penting. Sebab Um, kita kenal anak kita dari segi okay. Jadi kita baru dengar uh, daripada uh, Fiza eh, Tentang anaknya dan bagaimana dia Beliau uh, menangani lah uh, Sekiranya anaknya uh, terka, uh, terkasar ke Ada belajar tentang Ada orang terkasar kepada anaknya lah di sekolah Tapi uh, di sekolah pula Guru-guru macam mana anda um, Menanganinya Bila nampak uh, sesuatu yang terjadilah hmm, Okay saya rasa okay, Satu contoh yang saya boleh fikirkan eh. Lah, Baru-baru ni mereka ada tonton satu video ni Yang saya rasa macam Tak masuk akal lah Tak ada nilai apa-apa saya, saya pun dah tonton video tu Memang macam kan? Dia, dia macam okay, too ada too. kepala yang terkeluar daripada Toilet Lombang, lombang toilet yes. mm, Just floating yes. around Ada nyanyi Kadang-kadang ada shoot laser from the eyes Okay Maksudnya ada lagu So they welcome to school Dia kan, nyanyi lagu-lagu ni Danstas nono ah. Tapi dia dia, dia dia tak ada tak ada lirik ah. Dia tak ada lirik, dia just sounds. Okay. Tapi, but the, the visual f macam apa ni? Kenapa mesti gini kan? Yeah, and uh. the, the the facial expression semua yes. macam scary scary oh. things tau. But they love it and they will sing the song in school. Ah, uh, saya tak nak oh. dengar in lagu-lagu ni sebab saya rasa ini tak masuk akal. Kalau awak boleh kongsikan apa yang awak belajar daripada video-video ni, mungkin saya akan benarkan. Tapi setakat ini Saya rasa video tu tak masuk akal Baik awak tengok Upin-ipin oh, ke Wah, Macam betul -betul -betul. apa Betul-betul <laughs> Selit lah <laughs> Okay Jadi saya rasa ah Dengan itu Saya akan um, um, Berbual juga Dengan ibu apa Sebab saya, seperti yang dikatakan tadi uh, Kolaborasi antara ibu apa Dan juga guru Sangat um, Sangat uh, Penting Sebab kadang-kadang Ibu apa ni Mereka pun tak sedar Apa yang Anak mereka tuntun. um, Tonton Jadi Pasal mungkin kadang-kadang Bukannya mereka nak Suka tonton kan It's just a passing video mm -hmm. The passing video terus macam tu So it's not really like Things that they allow their child to watch It's mm. just a passing video Jadi kita akan kongsikan Dan uh, mungkin kalau uh, Berbual dengan ibu apa Kalau mereka boleh bantu Memantau uh, Apa yang mereka um, Tonton di rumah Tapi kita di sini Kita bukan nak tuduh mereka Kita hanya uh, ma Mahu memberikan saranan Ataupun mungkin sedikit nasihat kepada mereka lah Jadi boleh uh, Pantau apa yang mereka Gunakan Apa mereka yang tonton Di telefon bimbit mereka hmm. Dan saya rasa Selain daripada video Ada juga lah yang Kata-kata Saya rasa bu bukan Kesat Tapi agak kasar hmm. uh, Seperti yang tadi dikatakan. katakan Dan um, Budak budak ni mereka Saya rasa semua budak lah Mereka tak berniat jahat mereka hanya gunakan perkataan yang mereka dengar. Hmm. Mereka seperti span lah, they're just absorbing whatever they hear. Hmm. Jadi apabila mereka gunakan perkataan-perkataan seperti itu, mereka betul-betul tak berniat jahat. Jadi kita sebagai pendidik, kita tak boleh marah terus. Kita harus tanya, awak dengar perkataan ini dari mana? Kadang-kadang mungkin dari um, ahli keluarga ataupun kawan-kawan ibu apa yang di, uh, di rumah. Jadi kita juga boleh dengar uh, cara mereka menggunakan perkataan itu, mereka bukan gunakan dalam kemarahan. Uh, mereka gunakan dalam perbualan seharian gitu. Jadi itu bukan uh, seperti yang saya katakanlah mereka tak berniat jahat. Jadi kita harus uh, betulkan dan mungkin memberi uh, alternatif perkataan yang mungkin lebih sesuai untuk mereka. Uh, jadi uh, sekali lagi saya akan tingkatkannya kepada ibu bapa dan um berikan kata perkataan-perkataan uh, alternatif yang boleh mereka laku, uh, gunakanlah di rumah. Hmm. Hmm. jadi uh, sebenarnya kadang-kadang dia orang budak lah kan Apa yeah, yang uh, dia orang dengar nah, nah. Dia orang just yeah. uh, oh, Absorb Lepas tu no, dia no. macam Hmm uh, Mungkin saya boleh try Let me try this word <laughs> And then like <laughs> test and see Kalau uh, mm. parents ada reaction Ataupun guru-guru mm. ada reaction mm. lah kan mm. Jadi uh, ini adalah Untuk kanak-kanak Tapi baru-baru ini Kita dengar pula Tentang uh, mungkin Hal hal guru sekolah Yang uh, kasar dengan kanak-kanak Dan ini menjadi isu Yang uh, agak hangat dan tular eh, Dari media sosial sosial eh. Jadi kalau perkara ini berlaku uh, Mungkin Cik Sri boleh kongsi lah Bagaimana uh, perbuatan kaki tangan itu Boleh mungkin diterlepas pada Kalau kanak-kanak guru-guru boleh komen kan uh, ataupun betulkan uh, perbuatan mereka Tapi untuk guru-guru pula macam mana? Hmm, saya rasa um, the, um, The principal leh uh, memainkan peranan penting uh, dengan mengadakan uh, apa um, relationship dengan uh, staff mereka. Jadi uh, dengan mengada, dengan apa ada that good relationship eh uh, mereka boleh macam apa can notice atau uh, can actually uh, identify uh, macam apa kadang-kadang guru-guru ni uh, ni Today it is not her usual self. Ah, maybe jadi didn't feeling a bit stress or anything. Then that it is the part builder uh, principal tu boleh apa, uh, you know, and uh, give her, you know, uh, set the set some time, you know, to talk to her, to um, to get to know lah, what it is bothering her and all these things lah. The, jadi um relationship uh, between the leader dengan uh, guru guru, that one it is very important. Hmm. Jadi sekarang uh, mungkin di E Bridge lah sebagai contoh lah. Ada tak mungkin uh, sokongan atau bantuan yang uh, sedia ada lah untuk guru-guru uh, di -guru, uh, di E Bridge ni untuk mungkin uh, rujuk kepada ataupun uh, menerima sokongan lah sekiranya kes seperti ini terjadi lah. Uh, di E Bridge kita ada um, a few programs eh uh, Di mana kita buat uh, staff bonding. eh Uh, yang ada dia orang ah uh, pergi makanlah pergi exercise lah pergi main yoga, lah. oh, uh, yoga. kita juga tu uh, itulah uh, kita <laughs> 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 uh, ada juga kita also ada apa uh, macam uh, mentoring program eh untuk uh, memberi sokongan atau bantuan kepada guru-guru yang uh, memerlukannya kita juga ada uh, apa um wellness program ataupun uh, professional talks uh, untuk mereka jadi daripada sana mereka uh, dan uh, to have like macam apa coffee time lah uh, mm. we between the principal dan juga guru-guru eh jadi macam mereka boleh meluahkan apa uh, masalah yang mereka ada atau yang mereka hadapi ya yeah. Hmm. Uh, Cik Kamal, di IAP Perdaus ada tak mungkin uh, sokongan ataupun program lah untuk membantu anda, sekiranya macam tertekat ke apa ke? Ada, ada uh, sama juga. Kita juga ada um, macam monthly wellness program lah. Baru, Baru ni kita buat yoga kickboxing ui kickboxing oh, <laughs> asalkan kickboxing. jangan kickboxing tak ada tak sudah <laughs> eh. Okay boxing shadow boxing Okay uh, jadi, okay, uh, okay, okay, Kita ada Kita ada it's like an outlet for us To release our stress Keram hmm. Geram ke apa Tembuk-tembuk gitu oh. je lah uh, Tapi selain daripada itu Kita juga ada Macam program-program uh, Ataupun uh, workshop Untuk kami Mungkin um, Kita pernah ada satu This workshop Where they help us Identify the different types of stress Yang kita ada and then mungkin kadang-kadang sebab kita kan ni datang daripada um, our feeling of helplessness tak tahu apa nak buat tak tahu mm. macam mana nak buat kerja ni tak tahu kerja ni jadi kita digalakkan untuk pergi untuk kursus-kursus uh, untuk meningkatkan diri untuk um, tingkatkan diri uh, and then jadi dari situ kita boleh macam lihatlah sokongan-sokongan daripada um, our management dan juga our leaders tapi saya rasa dari segi emotional support pula um, saya rasa ...saya bertuah sebab... Uh, center saya macam default is open concept. kira tak ada pintu between classes. It's just a divider. Hmm. Jadi apabila saya... Uh, ...perlu bantuan daripada guru sebelah... ...saya hanya harus diri... ...dan juga uh, minta bantuan lah daripada guru kelas sebelah. Dan uh, selalunya apa yang kita lakukan di permulaan tahun... ...kita akan um, kenal pasti mungkin murid-murid... ...yang mungkin memerlukan lebih bantuan... ...yang mungkin... Um, lebih mencabar untuk kita uh, menjaga dan dari situ kita um, pengetua kita akan beri support lah kira macam they are aware that we have this challenging kids yeah. ataupun kids that need more support so sekiranya ada masanya yang kita perlu a bit more support they will just step in to be an extra pair of hands so there's that constant um, readily available extra pair of hands from the principal lah. Mm. That so the principal will have to step in. So mm. we yeah. Okay, jadi kalau macam okay, so if if you ada macam mungkin issue ataupun rasa uh, pelajar tu ataupun uh, anak tu uh, mengalami isu ke dan perlu bantuan lah. Jadi macam mana uh, ibu bapa boleh mengajarlah anak-anak ni untuk macam minta pertolongan so that you as a cikgu tu tak perlu uh, mungkin handle it yourself uh, dan mungkin boleh dapat daripada, uh, pertolongan lah daripada ibu bapa untuk uh, membantulah anak tu. Hmm, okay. Selain kalau ada macam... Uh, kanak-kanak yang memerlukan lebih bantuan kita akan adakan certain macam individualized lesson plan mm. macam uh, some strategies untuk dia um, menangani cabaran yang sedang dia hadapi jadi uh, kita juga harus harus beritahu ibu bapa apakah strategi-strategi yang kita gunakan uh, jadi ada kesinambungan di antara sekolah dan juga di rumah lah dia ada that consistency Sebab so, kadang-kadang um, Mereka buat di rumah Tapi tak buat di sekolah Buat di sekolah Tapi tak buat di rumah mm. That will cause that confusion mm. Tu yang susah sikit nak uh, For the child to develop lah mm. Jadi uh, That communication Between parents Dengan teacher sangat penting I mm. think kita dah Sebutkan banyak kalilah Then so um, Lagi? Yeah. So, so, so the thing is kan Kadang-kadang macam kids kan orang uh, di sekolah Mungkin because Mungkin kerana uh, orang masih muda kan orang maybe they don't have the right words Ataupun tak tahu bagaimana untuk Mungkin minta pertolongan kan Jadi macam mana ibu bapa uh, Boleh mengajarlah anak-anak mereka Untuk like okay I need help Saya perlukan bantuan uh, mungkin what would you say to parents that lah? I think Cik Kamal or Cik Sri boleh kongsi a uh, salah satu eh yang saya observe daripada um Ayolah, <laughs> <laughs> <bisa, bisa>, <laughs> uh, uh, dia ada banyak uh, berkomunikasinya eh, dengan anak anaknya bila um, bila uh, in the evening time lah. Di uh, macam apa uh, bila mereka berkomunikasi, uh, Fiza juga akan boleh dapat tahu eh apa yang perkara-perkara um, yang uh, or certain uh, actions or things that is being picked up by the children which is not suitable and they are able to talk about it right uh, dan dari sekolah juga pun sama juga because uh, kita uh, seperti uh, yang dikatakanlah uh, the consistency practice must be there apa yang dilakukan di sekolah uh, dan di rumah uh, itu amat penting jadi kirakan uh, budak-budak tak keliru eh. Uh, mereka boleh uh, mengetahui oh I cannot say this thing because uh, gini uh, so and so and so. And so. Uh, kita juga di dalam kelas uh, mengadakan aktiviti-aktiviti seperti macam show and tell, mm. um, uh, storytelling. Eh. Jadi untuk uh, to apa address the problem that okay. like you know yang uh, boleh jadi. Um, perkataan yang budak-budak uh, ni pick up eh, and it is not appropriate to use in class. Jadi guru-guru um, boleh uh, use that uh, storytelling ataupun show and tell untuk uh, explain secara uh, lebih mendalam um, lagi kenapa ke uh, certain words kita tak boleh memakai uh, that words or, or certain actions that cannot be done uh, di dalam kelas. Mm -hmm. yeah. Okay, so I just wanted to add one thing. So interesting when you were talking about this lah because uh, There was this Pernah sekali tu My daughter came home Okay uh, And then we all know I don't know whether you want to include this or not lah Tapi <laughs> <okay> lah. um, Apa <coughs> um, She came home one day And she said to mama, Hari ni uh, I belajar pasal pronouns Hmm I terkejut Okay hmm. Because <laughs> Topik yang menarik like, eh Kau <laughs> 7 tahun Like no 6 tahun dia baru 6 tahun kan So it's so, macam You belajar pasal pronouns Yeah Cikgu Cikgu ajar pasal pronouns And then I I didn't continue the conversation. I just like okay, because I was trying to because at that time my understanding of pronouns is just apa yang kita tahu kat social media, uh -huh. apa yang happening kat media right now, kan? So then visa ingat macam umur tak kena apa, like nak ajar budak ni at seven years old, hmm. six years old, kan? Hmm. So then after that, but something told me visa tanya lagi fader, just ask fader. So the next morning saya tanya, eh hey, Sarah, uh, Sarah cakap hari tu cikgu cakap pasal pronouns kan? Uh, cakap ah, uh, uh. saya so, kata um, cikgu cakap apa? hmm. Macam hmm. gitu What what exactly was it Macam gitu ah, uh, Like if girl uh, No like he and she Dia ah. gitu So macam He asyik and, and she je He and she lah Dia like, gitu so. so terus Fiza macam Oh <laughs> Terus macam Oh yeah yeah Okay correct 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 <laughs> Itu tau And then I realised At that very moment tu sebab kadang-kadang kita ni As adults pula Kita macam Overthink tau mm -hmm. <laughs> Benda tu Is not to be Over Tak payah nak Terlalu You know Mendalam sangat lah mm -hmm. Sebab at that time Apa yang Fiza tahu apa, Budak tu tak tahu apa mm -hmm. Jadi budak tu Macam innocent ha? Macam pasal ni lah But pasal word tu Dah digunakan Dia, dia, dia dah macam Ada ciri-ciri Because of what we understand Now with the social With media and everything kan Word tu dah Dah macam Kotor lah In that sense mm -hmm. Atau di, di dia, dah, dah dah kasih lain Punya connotations Already mm -hmm. So So I told myself Next time Bila Fiza nak kena Cakap dengan anak-anak Bila ada punya Sesi Perbualan gini kan Fiza nak kena really Try to tell myself Like Apa Think in her level first like hmm. bila dia so instead of asking her dia dia ada jaga ni Adi ada jaga tu ada jaga is more like apa yang dia ajar you tell me what was it hmm. Then baru kita akan faham Oh bukan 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 This not what you think ah uh, Something like that lah Macam tu also, also Tapi as as a parent lah kan Macam you feel like You know when this kind of things happen kan You rasa macam worried tak Like Because you hantar anak you pergi sekolah kan yeah. You don't know apa yang orang belajar di sekolah Bila orang balik They're like oh they got new information Should yes. you download ke uh. To discard you know That yeah. kind of thing So that's why it's, uh, for me Memang every time tu Fiza tak For me kat, kat rumah Me and my husband lah Kita kita tak macam jam in you know, okey okay okay hari ni apa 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 apa, apa yang Cikgu cakap apa Tak ada tau kita just Keep it casual Kita mm. macam Okay so what happened in school Like gini-gini Oh your friend ini Buat tu kan ni For some reason Because kita open That line of communication kan Mereka akan keluar Benda-benda mm. ni akan keluar New things akan keluar And bila kita tangkap If it's good Bagus lah Let me let it slide lah Okay bagus This benda ni bagus Untuk dia, dia tahu kan tapi benda kalau yang kita kurang senang tu Nanti kita baru macam probe a little further Like oh ni ni pasal apa sebenarnya Tapi tetap casual tau Tak boleh macam Eh ni apa sebenarnya Tak ada like okay So apa, apa yang you belajar dari sini Oh gini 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 That kind of thing Then baru me and my husband Nanti come together Akan macam How we gonna deal with this Ke something something lah But so far that hasn't come yet Except for that yang pronoun Saya terperajar I dah siap pun macam Ni nak tanya cikgu Apa yang dia ajar Aku kan semua dah macam siap Ya eh, apa ni? Kenapa, ni kenapa ni terus tanya padahal senang <laughs> je tanya budak tu dulu apa yang dia tahu oh padahal dia tahu apa yang betul lah okay ah, <laughs> terus lah okay, yeah. okay, okay okay jadi yeah. kena filter out yeah. Uh, yeah. dapatkan uh, informasi sepenuhnya yeah, sebelum sebelum uh, nak uh, just get the information yes yes can I add yeah. something about the yes. macam support that we uh -huh. uh, I think um, ni perkara yang saya rasa tak begitu baru lah, but I think more schools are picking up. Mm. Kita pun, uh, at least for my center, kita ada our in-house learning support educators. Ah, uh, kira kalau macam ada budak-budak yang mungkin uh, lebih daripada apa yang kita tahu apa nak macam how to handle. And then they can step, in. we can flag them for observation by our learning support team, mm. and then they can uh, observe the children. And then after that, what they will do is they will offer a package to the parents on macam sessions on what they can do to help the child. And mm. so it's macam it's both pull out session dengan large group session. So they this learning support educators, they will work with that child specifically only. So um and then um this learning support educators pun akan communicate with the child, uh, the the parents on the development of the child. Mm. So it's usually this package they will focus on mungkin perkembangan emosi ataupun mungkin pembacaan dari segi bacaan ataupun penulisan ataupun mungkin motor skills. So these are the support that the children also um, they are they are available for the children mm. and also for us lah. Sebab kadang-kadang kita our qualification is just macam mungkin um, the preschool education, mm. not macam mungkin tak khusus lah, tak khusus mungkin special education ke apa ke ya. Yeah. So maybe those cases yang macam dah start to go into special education, that's where our learning support team comes in. Mm. Jadi kita tak tertekan sangat lah on how to, maybe kita tak pandai macam mana nak handle. So there's that team that can step in mm. for us lah. Adakah ni sesuatu yang dia praktikkan, mm. dia enrich? Uh, yeah. My team it is actually the learning support, mm -hmm. educators. Yeah. Uh, jadi kira kan ada two things eh. Yang boleh jadi yang uh, di exp, uh, what he explain, it is like maybe it is a classroom support mm -hmm. mm. Uh, strategies yang apa uh, learning support educator ni akan apa uh, berkongsi dengan the classroom teacher oh, yes, on correct. the strategies, yeah, untuk macam mana nak uh, to help the child. Uh, yang lagi satu it is that bila di diagnose oleh professionals, mm. uh, then uh, baru the learning support educator can actually uh, apa uh, offer that kind of uh deaf hmm. lspn program lah, uh, to the children uh, hmm. it must be diagnosed by the professionals professionals it will also include doctors daripada KKH wow. ataupun NUH therapists uh, qualified therapists hmm. ah, so, so jadi sebagai seorang ibu mendengar hmm. mungkin Anak-anak bukan di centre-centre ni Tapi uh, who's, As general lah Semua Most places ada This kind of thing lah eh. Yeah. as, as a parent You rasa Adakah ini sesuatu yang baik Does this make you Macam rasa yeah. Jamin Yang yeah, okay anak-anak yeah. Actually it anak -anak? does uh, Sebab actually Bukan Okay ni bukan Fiza punya own experience Tapi Fiza ada seseorang kawan Yang baru recently cakap ke Fiza Oh um, Anak aku kena flagged um, hmm. The younger The the daughter lah uh, orang cakap She might have Autism Because I think One of the teachers Something like that I'm not sure How it works lah But she told me that Her teachers in school said um, I, You might need to send her Because after uh, Observing And then like Teaching her Certain things They realised there was some Macam like, ada flags tau Ada mm. red flags And then um, Dia cakap dengan mai ni So suruh Pergi lah But for me What I mean is Dari Dari segi tu I I I, I like to I like That uh, All these centers tu kan right, Dia ada macam Dada to me Cikgu-cikgu tu dah support For us lah For parents dia Ada guru-guru Dan untuk support Dan dah ada satu segi Support Another support for the gurus sebab you all really need it <laughs> really mm. I, I I rasa memang memang bagus sangat... kalau ada mata atas mata lah akhirnya mereka macam uh, dari segi guru guru kita Support anak kita dan ada untuk support guru kita. Mm. Ah, yeah. So that yeah yeah agak menyenangkan hati. Mm, yeah, jadi ekosistem yeah. tu sebenarnya penting lah. Ah okay okay. Uh, jadi untuk rumuskan dan menutupkan uh, podcast ini mungkin. Uh, Uh, Cik Sri dengan uh, Cik Kamal boleh kongsilah uh, mungkin bagi mereka yang masih ada stereotip tentang uh, sektor ini eh, uh, apa yang anda ingin katakanlah kepada mereka untuk menukar pemikiran mereka hmm. contoh kalau mereka cakap masih lah mereka masih tukar lampin je cuba uh. try masuk <laughs> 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 cuba satu hari <laughs> cuba <laughs> Tengok berapa banyak lampin yang tekat lah <laughs> <laughs> so, kalau dah masuk tadi kasa, uh, satu, K1 ke K2 tak ada lagi lah Jadi kalau, kalau boleh masuk cuba Mungkin sebagai guru sepa, separuh masa lah Cuba lah mungkin satu seminggu ke apa ke Kalau minat mungkin boleh sambung Kalau tak mungkin it's not for you Tapi saya memang kita sangat mengalu-alukan lebih uh, pendidik uh, prasekolah ni Sebab kita Memang memerlukan Bantuan lah Dari segi kaki tangan Sebab so, kadang-kadang kita um, Seperti yang dikatakan lah Kalau Dah ada tiga anak pun Kadang-kadang susah kan Kalau dah ada 18 uh, Anak murid Apa lagi Kadang-kadang kalau ada Satu Anak murid yang mungkin Lebih uh, Memerlukan lebih bantuan Dah Satu guru harus uh, tumpuan kepada situ Lagi satu Harus jaga yang lain Kadang-kadang kita dah macam Octopus Dah hmm, tak kena boleh Kena uh, uh, Jadi kita rasa kita Lebih lebih memerlukan guru-gurulah Dari dalam sektor ini Tapi kalau mereka macam mmm, Tapi saya lelaki Tak perlu kot Mereka perlukan lebih uh, wanita oh, <laughs> hmm. ah, debunk that Betul-betul ah, yeah, ha. Because it's true Macam tak, tak ramai kes... <laughs> Dari segi Dari segi your, your, your own experience Sebagai seorang lelaki yeah. Yang pendidikan yeah. ah, I don't know Okeylah Saya rasa Kanak-kanak ni mereka Menghargai uh, Apa yang awak boleh Berikan kepada kanak-kanak Tak kira Um Uh, jantina awak mm -hmm. sebab mereka sangat uh, defeat of your love mm -hmm. uh, love tu tak kira awak wanita, guru lelaki ke guru wanita ke apa ke selagi awak boleh berikan kesayangan dan pendidikan kepada mereka mereka akan menghargai mm -hmm. jadi dan saya juga rasa lah ini saya harus beri uh, jawapan yang sebenar sebab sebenar sebab um, ada juga anak murid yang mungkin datang daripada latar belakang yang mungkin keluarganya uh, tak tak ada father figure eh? You ah yeah. tak ada figure uh -huh. uh, so for us male teachers 70's. it's um it's really for for the child sometimes they will come <coughs> up and they will just randomly um give me a hug oh. and you know that this child is from a uh, from a uh, disadvantaged family, so sometimes it's not just what you can teach, it's your just your presence there. It's really valuable. <coughs> <coughs> it's really valuable for the child. Then I think my presence also can help to change the mindset of the children. So but mm -hmm. um, this is a real story eh? from the on my first day, masuk class two. Oh my, bila saya masih uh, guru separuh masa Ada anak ni uh, saya, K2 uh, Dia datang Dia menghampiri saya Dia tanya Awak lelaki? Uh, hmm. Ya yeah, Saya seorang lelaki Oh orang lelaki boleh jadi guru? Uh, ini It sounds fabricated But it really happen mm -hmm. It really happen And lepas tu dia tanya Ya yeah, saya seorang guru Lepas tu dia fikir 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 Oh Saya pun nak jadi seorang gurulah lah. <laughs> Uh, and that was on my first day, wow. and it really happened, and I still remember the the child. Sekarang dah ada dah, the dah, primary ya, the primary. Oh, primary. Hmm. Oh. <coughs> yeah, so don't underestimate the value that you can bring to the children's life hmm. as a male teacher. Okay, untuk uh, cik Sri pula. Uh, bagi saya uh, selama 30 tahun ni eh <laughs> uh, uh, saya boleh nampak eh uh, the positive impact yang kita boleh berikan kepada uh, the child's development uh, dan juga uh, mereka selalu kata eh uh, early years is the foundational yes. learning eh for, untuk budak-budak uh, untuk kanak-kanak eh jadi apa yang kita lakukan ini adalah uh, impact positive impact not only to the children's development but also to the future society. Hmm. Uh, jadi sekarang uh, kita dapat banyak uh, sokongan ataupun uh, uh, guidance eh, daripada various stakeholders daripada EGDA, uh, daripada organisasi uh, where kita um, the awareness of a uh, professional development comes in uh, kita ada banyak training, kita ada banyak uh, sokongan yang kita dapat ya. Eh tapi bagi saya uh, dengan sokongan yang dan kepercayaan lah yang uh, saya dapat eh from the management and from the organization. Uh, this is something in which that keeps me motivated dan also committed to the job. Jadi uh, for those who wants to come in into the sector kan? Uh, don't be afraid lah. Uh, we have all the relevant resources <laughs> eh or the relevant support and uh, training uh, untuk Equip the uh, uh, to equip us lah to be a uh, better teacher and as professionals. Okay untuk visa pula ada tak mungkin uh, kata kata penghargaan <laughs> kepada uh, guru guru lah yang uh, berkecimpung dalam bidang inilah. Um, <coughs> Jangan nangis. Jadi Emotional lah. Okay sebenarnya um, as a parent kita visa what I can say is Um kita harus lebih menghargai guru-guru uh, kepada anak-anak kita sebab kita tahu kita, apa yang kita tahu, kita tahu tak apa yang kita tak tahu is so much more. Fiza mm -hmm. so, duduk sini Iza dengan cerita-cerita orang. Dia orang punya experiences. Fiza betul-betul Geleng kepala. <laughs> macam, macam mana ni you all? Because it's almost It almost feels like a job that is almost impossible to do hmm. Tapi is being done The fact that you know Mungkin yes baru-baru ni Adalah cerita ni cerita tu Benda-benda yang, yang tak baik lah Yang telah berlaku Tapi tak semua sama Tak semua macam gitu Uh, apa kanak-kanak apa anak-anak visa -anak yang kat center uh, center yang visa uh, apa antanan anak visa tu guru-guru ni semua baik-baik belaka semuanya sangat peka dengan uh, perkembangan anak-anak visa -anak <coughs> and i'm very thankful for that jadi i think uh, macam mana pun kita ni pas, patut support each other lah As much as you know Guru-guru ni ada Untuk jaga anak-anak kita Bila kita pergi kerja Kita pun nak kena support mereka juga Tolong tanya Apa uh, Macam mana Where do I come in Macam mana saya pun boleh tolong Untuk anak uh, saya progress Macam mana So kita bersama Kalau kita pandai bekerjasama Dan anak kita dapat progress lagi cepat <coughs> You know Lagi lagi lagi, lagi baik lah You know Senangkan kerja orang juga kan Sebabkan orang senangkan kerja kita Kita pun senangkan kerja orang. <laughs> yeah So yeah tu je lah Zara Sir kita ha. harus lakukan Okay. Jadi bukan Fiza saja. Eh. Saya pun banyak belajar hmm. tentang uh, apa pendidik-pendidik uh, ni Uh, lakukanlah dalam uh, sektor ini uh, bukan senang eh um, nak menang ini 18 16 mungkin uh, ada dua guru tapi bukan bukan sesuatu yang mudah lah eh mereka hmm. lakukan yang uh, banyak mungkin kita tak dapat lihat uh, sendiri di dalam hmm. kelas dan kadang-kadang uh, bila diorang uh, kembali ke rumah banyak yang mereka mereka pelajari eh yang uh, yang baik lah yang kita dapat uh, lihat lah perkembangan mereka sebagai seorang individu eh hmm. uh, jadi uh, kita harus uh, Pastikan lah Kita uh, Faham Dan uh, Mastikan ekosistem ini Akan terus Terus uh, Berterusan Dan uh, Dapat sokongan Antara satu sama lain eh. uh, Jadi uh, Terima kasih kepada uh, Cik Kamal Cik Sri Dan juga Fiza Kerana bersama uh, Saya hari ini Dan uh, itu saja Untuk semuanya. podcast kali ini Jumpa lagi Dalam podcast seterusnya Ada lagi Terima <laughs> kasih